Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Presiden UMNO. Beri tepukan kuat-kuat sikit. Yang berhormat Datuk Insinyur Haji Hasni Muhammad. Beri tepukan. Pengurusi Badan Perubahan UMNO Negeri Johor beserta rombongan beliau. Dikabarkan ramai. Terima kasih Datuk. Kerana sudi datang ke Kimani, saya sempat datang ke Jumpia satu minggu juga. Ikut Datuk Bung, tapi tak sempat bersuara muka. Dengan Datuk Seri Presiden sempat berjumpa di Kampung Melayu Raya rasanya. Yang saya muliakan kebahagia, adinda saya, junior saya. Datuk Dr. Ashraf Wajidi, Datuk Dusuki, Ketua Pemuda Besar Nasional Malaysia. Datuk Zahida, Ketua Puteri UMNO Malaysia, terima kasih. Datuk. IR Aziz Dulkarnain, Ketua Pemuda UMNO Negeri Sabah. Puan Fadila Sarbi, Ketua Puteri UMNO Negeri Sabah. Saudara Sani Ibrahim, Ketua Daerah Mengundi Lumat. Ahli-ahli yang berhormat, semua yang hadir. Ada YB Sahra Abdullah di sana. Terima kasih, ini antara ahli parlimen yang aktif di parlimen. Ahli Parlimen Paya Besar, betul ya? Ketua Pemuda Bahagian, Saudara Ibrahim Jailani. Ketua Bahagian Putatan, Jeffrey. Ketua Bahagian Putatan, Ketua Bahagian Kota Kinabalu, Puan Haja Musliati. Dan semua yang tidak sempat saya sebut, tapi yang paling penting ialah jentera-jentera pilihan raya PDM Lumat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang, salam sejahtera dan salam perjuangan. Pertama-tamanya saya bagi pihak UMNO Bahagian Kimanis ingin mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada yang berhormat Datuk Seri Presiden dan juga kepada yang berhormat Datuk Insinyur Hasni Muhammad daripada Johor kerana sudi datang ke Kimanis. InsyaAllah dengan kehadiran yang berhormat Datuk Seri Presiden dan semua yang ada di hadapan ini akan memberikan suntikan semangat kepada jentera-jentera di PDM Lumat bagi memastikan kita menang pada 18 hari bulan nanti. Boleh? Boleh atau tidak? Terima kasih. Nama saya Muhammad bin Alamin. Tahu sudah. Sampai diperkenalkan lagi. Tapi saya mau berpantun pada petang ini. Kalau hendak pergi memancing, pastikan baldi ada umpan. Kalau tak hendak kena kencing, jangan sokong warisan dan Pakatan Harapan. Radu tetap. Radu tetap. Radu tetap. Ubah. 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 Akhirnya kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga usaha-usaha kita dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang penting kita kerja kuat dan kita bertawakal kepada-Nya. Faiza Azam tawakal Allah. InsyaAllah Allah akan makbulkan doa kita semua. Amin ya Rabbal. Terima kasih sebut nama bapak saya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada yang berbahagia Datuk